Saya dan Farah memang suka sekali merakamkan kehidupan kami dan berkongsikannya di media sosial. Kamera dan kami ni ibarat aur dengan tebing, tak boleh dipisahkan. Apa saja yang menarik, pasti kami akan kongsikannya. Kadang-kadang, Farah ni suka berbual seorang diri dengan kameranya. Samalah dengan Zin. Bila kita buat vlog macam ni, kita kongsi pengalaman dan pengetahuan dengan followers kita. Jadi untuk projek terbaru ni, kita akan kongsi dapatan dan tinjauan dalam mencari budaya dan tradisi orang Melayu Singapura yang hampir hilang. Follow us! Wah, Farah, banyak kan yang kita dah selamatkan? Benda-benda yang hampir hilang ni. Kita selamatkan. Iyalah, sekurang-kurangnya kita dapat gali dan kaji semula aspek-aspek budaya dan sejarah sebelum ia terus luput. Betul? Nasib baik kita buat projek ni. Boleh kita kongsi dengan golongan milenial seperti kita. Dan mujur ada usaha dari pihak kerajaan untuk terus selamatkan khazanah lama sebelum ia terus hilang. Kerajaan? Maksud awak pemerintah kan? Bukan kerajaan. Kita mana ada raja? Oh, iyalah, pemerintah. Saya silap. Tapi awak tahu kan yang dulu memang ada raja tau. Tahu. Buktinya tu, Taman Warisan Melayu dulunya Istana Kampung Glam kan? Betul tu. Dan Fort Canning pula dikenali sebagai Bukit Larangan sebab ia tempat raja bersemayam. Wah, semayam Klasik betul perkataan tu. Jadi, dua istana? Yang tu saya tak pasti. Apa kata kita buat kajian tentang istana-istana yang hilang? Sek, kita mulakan sekarang juga. Mari. Sin, saya dah buat kajian ringkas. Awak tak akan percaya. Kemungkinannya ada lebih daripada 20 istana yang pernah wujud di Singapura ni. Tak mungkin. Mustahil. Singapura yang kecil ni ada lebih daripada 20 istana. Kebanyakannya dah hilang tapi ada juga bangunannya yang masih kekal atau tinggal tapaknya saja. Banyaklah soalan yang bermain dalam kepala saya ni. Agak-agak awak kan masih tak ada bekas penghuni istana-istana ni? Awak nak cari maklumat Tak, saya dah buat homework. Saya dah buat janji temu dengan seorang yang berketurunan Tengku dan juga bekas penghuni Istana Kampung Glam. Wah. Tak payah tulis, bos. Farah, awak tahu tak yang inilah dia gerbang istana. Sultan Gate? Tapi gerbangnya di sana, jauh lagi. Ini kan kawasan istana, mestilah besar. Awak bayangkan dulu gerbang ni betul-betul menghadap ke laut. Mana lautnya? Tak nampak pun. Itu kan Beach Road. Dulu ada pelabuhan lagi. Cuma sekarang sudah ditambak. Jadi tak nampaklah pantainya, jauh. Tapi apa bezanya raja dengan sultan? Raja tu memerintah kerajaan. Manakala sultan pula mengendalikan kesultanan. Tapi di tanah Melayu ni tak banyak bezalah. Ia mengikut peredaran bahasa. Maksud awak? Maksud saya, sebelum datangnya Islam, perkataan raja tu digunakan daripada perkataan Sanskrit raja. Tapi setelah orang Melayu meluk Islam, istilah sultan pula diangkat. Tapi kedua-duanya raja dan sultan masih digunakan oleh orang Melayu. Sebab tu ada Jalan Sultan kan? Betul tu. Jalan Sultan tu sempadan kawasan estet istana yang asal tau. Kompaun istana tu mestilah lengkap dengan pelbagai kemudahan dan prasarana. Macam di sini, ada masjid, ada kuartus kerabat, ada kubur. Kubur? Kat mana?
Istana Kampung Glam berusia lebih 200 tahun dan telah beberapa kali melalui pembinaan semula. Ia awalnya dibina di atas tanah yang disediakan oleh pemerintah British kepada Sultan Hussein Shah dan seterusnya menjadi kediaman peribadi bagi kerabat diraja. Sekitar 20 tahun lalu, ia dipulangkan semula kepada pemerintah dan menjalani kerja-kerja pemuliharaan. Ia sekarang berdiri sebagai Muzium Taman Warisan Melayu Singapura. Apa khabar Tengku? Khabar. Zain ni lah Tengku Syawal. Tengku Syawal, saya nak tanya, betul ke Tengku ni keturunan ketujuh Sultan Hussein Shah? Saya benar. Kalau nak tahu lebih lanjut, mari kita silakan ke dalam. Boleh. Mari. Wah. Inilah semua khabar keluarga semua. Tengku, boleh tak Tengku ceritakan tentang susugala keluarga Tengku yang menetap di istana sini? Kita mulakan dari segi daripada kedatangan Sultan Hussein ke Singapura lah. Jadi semasa Sultan Hussein tiba dan menetap di sini, banyak juga susur jalur daripada Riau Lingga, daerah lain yang berikut serta sama. Dan daripada jalur itu, daripada Sultan Hussein ke Sultan Ali, Sultan Ali ke Sultan Alauddin Alam Shah, Sultan Alauddin Alam Shah ke Tengku Haji Ali. Jadi Tengku Haji Ali ada sepacik dia Tengku Cik Mahmud. Saya adalah daripada dua ini. Daripada bapa saya, Tengku Hussein, Tengku Haji Ali. Mak saya, Tengku Wani Munira, Tengku Fatimah, Tengku Abdul Aziz, Tengku Hitam Majid dan Tengku Cik Mahmud. Dan ini adalah antara keluarga-keluarga yang menetap di sini. Dan keluarga-keluarga inilah yang dalam masa proses dari segi bersama tu, kalau ada keramaian, dia orang yang akan membantu. Jadi kalau mereka yang kahwin luar, adakah mereka menetap di istana? Kalau katakan mak bapak dia ada sini kan, semasa luar tu belum ada tempat menghuni, dia akan sementara duduk di sini. Tapi kalau nak dikirakan yang terakhir kita beri laluan untuk pembinaan Taman Warisan ni, ada agak dalam 100 lebih lah yang menetap. Tapi kalau ikutkan pintu tu, satu pintu boleh ada 2-3 keluarga. Mari kita sila ke sana. Kalau dulu kita sering di palang-palang. Jadi satu palang tu satu keluarga. Jadi kalau istana ni kirakan ada berapa keluarga yang menetap di sini? Tingkat 2 kalau yang semasa saya ingat masa remaja tu ada dalam 5 keluarga. 5 keluarga. Jadi lama-lama kelamaan yang terakhir setelah kita beri laluan, saya dengan mak saya punya keluarga je lah. Saya pun dah ada rumah sendiri kan. Tapi sering datang ni ke seluruh atas tu ruangan untuk kita lah. Jadi berapa lamakah Tengku sudah tinggal di istana ni? Kalau ikutkan sejak saya lahir di sini tahun 68 lah. Dan menetap tu sehingga yang kita diminta beri laluan untuk pembinaan Taman Warisan. Dan kita tengok ke ruang lain kalau nak. Silakan. Jadi ada tak kenangan yang meninggalkan kesan sewaktu Tengku tinggal di istana ni? Kenangan yang memberi kesan. Secara pada diri saya peribadi, saya lebih suka duduk di depan istana, di tingkap tu, sambil memerhatikan perjalanan masyarakat luar ke dalam dan juga ada terfikir dalam benak fikiran saya, adakah ini akan hilang ataupun akan gemilang. Boleh tak Tengku ceritakan suasana sewaktu Aidilfitri ke atau majlis perkahwinan di istana? Kalau untuk hari raya kan, biasanya selepas solat hari raya, orang masjid dan juga kerabat keluarga akan berkumpul. Dia baca doa selamat dekat atas istana lah. Dan arwah ayah akan menyambut lah.
Dan juga dalam satu kenangan hari raya tu tahun 68 tu saya dilahirkan. Kan? Mak saya, ibunda saya cerita 4 pagi tu dia masih jahit baju lagi. Jadi jam 10 pagi terus ke Kanaga bawah lah. Keluarlah saya. Itu yang betul kesan lah. Dan juga katakan dalam tu hari raya tu, kerabat keluarga tu semua bersalam-salaman lah. Jadi tunggu, saya nak tahu ni, ada tak masakan yang istimewa yang akan dihidang di istana dulu? Ini akan saya bawakan awak pada rumah bonda saya untuk merasakan hidangan ini. Okey, baiklah. Boleh. Okey, silakan. Mari. Terima kasih. Wah, macam sedap je. Wah. Tadi kan kita jumpa Tengku Syawal. Sekarang kita jumpa bondanya pula. Wah, Mak Angku, hidangan hari ni macam istimewa lah. Mak Angku masak apa ni? Namanya nasi telur. Nasi telur. Nasi telur. Nasi ni yang tahu cuma anak-anak raja je. Kalau Singapura di Kampung Glam je dulu. Jadi hidangan ni Mak Angku yang masak sendiri ataupun dayang-dayang ke pembantu yang masak di istana pada ketika itu? Oh, sebetulnya Mak Angku ni tak suka duduk dapur. Tak suka masak. Jadi yang kalau nak bikin nasi ni nanti ayahnya Tengku Syawal tunggu daripada saudara daripada Terengganu lah. Jadi saya nampak ada nasi, ada telur. Tapi apa bahan-bahan yang lain ni? Sebetulnya bahan dia tak banyak. Cuma yang leceh tu telur garing. Berapa lama nak buat telur garing tu? Telur garing ni ayam buat lama. Oh, berapa lama? Saya itu hari saya masak air raya 30 biji 4 jam. Wow. 4 jam, 4 jam. Bahan-bahannya yang lain? Daging digoreng, tabukan kunyit gitu, dia potong dadu dan udang kering pun ada. Ditumbuk, digoreng juga. Nasi telur ni sangat istimewa kan Farah? Jadi bila ataupun apakah acara yang nasi telur ni akan dihidangkan? Biasanya acara macam hari raya. Untuk keluarga kita hari je. ni. Yang tahu kita punya family je yang di istana. Lain orang Singapura sini tak ada, tak tahu. Ada tak hidangan-hidangan secret yang lain yang kita tak tahu? Ayam golek ni. Ni ayam golek ni? Ya, Oh. kalau Terengganu dia panggil ayam golek. Kalau di sini ayam percik. Mak Angku meriah tak pada zaman dahulu ni? Memang meriah. Pendeknya kita dah tak jumpa lah macam duduk di istana tu. Ramai kan. Tangga depan, di tangga belakang macam naik penuh. Oh, seperti gambar di belakang tu lah kan? Semua menyambut ini hari depan. raya. Ya. Wah, ramai di istana pada zaman dulu. Ni nasi telur dah memanggil saya ni. Boleh tak kita cuba? Boleh. Boleh Sabar tolong saya. hidangkan. Boleh. Dah sedar tak nak makan? Makanan istana ni. Okey. Ready? Ready. Jemput ya, Mak Angku. Jemput, Mangku. Telur garing dia. Lain daripada lain dah. Saya dah rasa macam permaisuri lah. Awak ni. Jadi Mak Angku rindu tak tinggal di istana? Rindu, memang rindu. Tapi rasanya tak jumpa lagi. Wah, Farah. Tadi kan bila saya dengar je cerita Tengku Syawal dan bondanya, saya dapat bayangkanlah keadaan istana sewaktu mereka menghuninya. Saya pun bila sebut istana, terbayang kampung lama yang dibuat daripada kayu. Tapi macam grand, macam filem lama-lama. Farah mestilah kena upgrade. Takkan dengan struktur yang sama. Dengan teknologi baru, istana pun boleh naik taraf tau. Sin, ada tak sesiapa yang boleh kongsikan peralihan istana yang lama, yang klasik hingga yang ke moden? Maksud awak seni bina dan fungsinya? Saya ada satu orang ni yang boleh bantu. Nak jumpa dia? Nak. Saya kontak mari ya. Dr. Imran,
kami ni sebenarnya nak timba ilmu sikitlah dari perspektif seni bina dan juga sejarah. Mengambil contoh dari Kampung Glam, boleh tak Dr. Imran ceritakan sedikit apakah antara prasarana atau kemudahan yang terdapat di kompaun Istana Melayu? Jadi misalnya kalau kita ambil Kampung Glam sebagai contoh, kurang lengkap apa yang kita dapati sekarang. Tapi dahulu mungkin pernah wujud sebuah kompleks istana yang lebih lengkap. Setahu kita, ya, ada setidaknya bangunan gerbang, pintu gerbang yang tinggi. Salah seorang yang pernah berkunjung ke Kampung Glam waktu itu, 1830-an, beliau menyatakan ada pintu gerbang yang sangat tinggi dari batu. Kemudian masuk ke perkarangan, kita akan dapatkan sebuah balai penghadapan, dan kalau istananya lengkap ada balai apit kiri dan kanan. Kemudian ada balai rong, sebuah balai yang besar untuk menghadap raja, tapi ini terhad pada setengah individu saja, tidak semua orang dapat masuk ke balai rong. Di sisi balai rong kita ada balai nobat, balai gong dan balai-balai yang lain. Ya. Pernah ada salah satu sumber bahasa Melayu, sumber klasik, teks klasik Melayu yang menyatakan ada balai Jawa malah. Jadi kita tak tahu balai Jawa itu untuk apa. Apakah untuk persembahan tarian Jawa, muzik Jawa mungkin, kita belum tahu. Kemudian dari itu ada balai, ada sebuah bangunan besar. Itulah kediaman raja yang rasmi yang dinamakan Istana Besar. Dan akhir sekali balai penanggahan, iaitu dapur. Kalau di Kampung Glam dulu, bangunan yang kita dapat sekarang yang telah dibina semula 3 kali tu. Jadi yang kita dapat sekarang 1840-an. Di sebelah kiri dari bangunan induk ataupun bangunan batu yang kita lihat sekarang, dahulu ada dapur, bahagian dapur di sebelah kiri, tapi dah tak ada lagi. Adakah ia benar yang istana raja ni selalunya dibina dekat dengan perairan seperti laut ke ataupun sungai? Ya, biasanya begitu sebab dahulu hampir kesemua penempatan ataupun kota-kota Melayu yang lama menggunakan pengangkutan air sebagai cara pengangkutan yang asas. Oh, jadi benarkah ada istana di atas Fort Canning dulu? Itu yang diterangkan dalam Solalatus Salatin ataupun sejarah Melayu kan. Tapi bentuk tepatnya kita tak berapa pasti. Yang kita tahu dari segi temuan arkeologi ada beberapa teres, undak-undak lah kalau bahasa Melayu yang khusus je. Dan di teres-teres ini terdapat batu umpak ataupun batu asas untuk tiang kayu dan juga tile ataupun jubin dari terakota. Jadi maknanya dulu ada beberapa balai. Diperkirakan boleh jadi balai-balai ini digunakan untuk istana atau juga untuk sebuah candi. Kita tak berapa tahu. Kalau candi itu tempat pemujaan. Waktu itu Raja Melayu dan masyarakat Melayu belum masuk Islam kan. Mungkin ada percandian, mungkin juga istana. Hari ini kita akan belajar tentang ruang dalam istana. Apa itu penanggahan? Penanggahan. Cikgu, dapur. Bijak. Seterusnya, balai nobat. Pentas. Bijak. A1 student, cikgu. Apa itu taman sari? Kebun bunga. Apa itu balai rong? Tahu cikgu. Tak tahu. Cikgu relax. Dewan. Tahu. Bijak. Okey. Itu sahaja pelajaran hari ini. Bagus. Balik. Terima kasih ya cikgu. Bye. Sekarang baru saya tahu istana tu bukan cuma bangunan saja, tapi satu kompleks atau kompaun yang lengkap macam Badam ini. Iyalah, istana tu kan bukan hanya sahaja penginapan untuk raja. Kadang-kadang kan Farah, dalam istana tu ada juga penginapan untuk pembesar-pembesar istana. Pembesar istana? Macam siapa? Mereka yang mentadbirkan kegiatan istana lah. Macam kalau kabinet pemerintah kan ada menteri besar. Tapi kalau macam syarikat besar ada exco atau manager. Macam gitulah. Oh, kalau di Tanah Melayu, struktur pembesar utama merangkumi sistem 4 lipatan, iaitu nombor 1, bendahara, dia seakan Perdana Menteri. Nombor 2, Temenggung yang menjaga keamanan dan keselamatan negeri atau internal affairs. Nombor 3,
Laksmana, Ketua Perkhidmatan Tentera, dan nombor 4, penghulu bendahari yang mentadbir logistik istana. Farah, kalau tak silap saya kan, di Kampung Glam ni pernah tahu ada rumah bendahara. Ia dikenali sebagai Gedung Kuning. Ni dia. Saya pernah baca tentang Gedung Kuning yang di Kampung Glam ni. Are you thinking what I'm thinking? Tak apa. Apa kata kita jejaki penulisnya? Itulah yang saya fikir. B1, cepat B1. Okey, Bitu. Hai Kak Hidayah, kita jumpa lagi. Kali ini kita nak tanya tentang istana pula. Betul ke Gedung Kuning ni asalnya digelar rumah bendahara? Adakah ia sebahagian daripada istana Kampung Glam? Sebenarnya semasa Sultan Hussein ditabalkan sebagai Sultan oleh Raffles dan dia membina Istana Kampung Glam. Jadi dia juga membina rumah di sebelah Istana Kampung Glam yang sebenarnya dia hendak peruntukkan untuk bendahara Singapura. Tetapi Sultan Hussein tidak ada bendahara. Jadi kaum kerabatnya tinggal di rumah yang digelar Gedung Kuning. Jadi rumah itu sebenarnya dibina untuk bendahara. Jadi rumah untuk bendahara. Rumah bendahara. Tetapi tiada bendahara yang tinggal di situ. Rumah itu digelarkan Gedung Kuning kerana temboknya berwarna kuning. Sejak bila Kak Hidayah tinggal di dalam Gedung Kuning dan berapa keluarga yang tinggal di bawah satu bumbung? Ya, saya dilahirkan di situ. Semasa kawan-kawan saya yang lain dilahirkan di hospital, tetapi ibu saya mahukan saya dilahirkan di Gedung Kuning. Jadi apa kaitan sebenarnya Kak Hidayah boleh tinggal dan dilahirkan di Gedung Kuning tu? Istana Kampung Glam dibina dahulu, setelah itu Gedung Kuning. Tetapi pada tahun 1907, Tengku Muhammad bin Sultan Ali, iaitu keturunan Sultan Hussein, dia telah menggadaikan Gedung Kuning kepada RMPS Anamela Chetty. Dan itulah terputusnya Gedung Kuning daripada Istana Kampung Glam. Pada tahun 1912, rumah itu dijual kepada moyang saya, iaitu Haji Yusof bin Haji Muhammad Noor, atau lebih dikenali sebagai Haji Yusof Tali Pinggang. Dia ialah seorang peniaga songkok juga, dan mereka tali pinggang yang dipanggil tali pinggang haji. Tapi boleh tak ceritakan tentang zaman di Kampung Glam? Macam Kampung Glam macam kampung yang biasa. Orang di Kampung Glam kebanyakannya orang Jawa. Ada juga orang Arab, orang Bugis, orang Bawean, orang Melayu lah kirakan. Dan juga orang berbangsa Cina, India, dan ada juga yang berbangsa Yahudi yang menjadi jiran kita juga. Jadi kirakan cosmopolitan lah. Farah, kita asyik-asyik ke Istana Kampung Glam aja. Iyalah, dah bagus tu kita dapat korek ilmu dan sejarah tentang Istana Kampung Glam tau. Tapi istana yang lain semua dah hilang ke? Sebab itulah saya bawa awak ke sini. Suruh pakai baju sukan. Sebab hari ni kita nak pergi trekking. Menjejaki tapak-tapak istana di seluruh Singapura. Awak nak bawa saya? Iyalah. Awak tahu ke? Tak tahu. Tapi saya ada kawan yang lebih tahu tentang istana-istana di seluruh Singapura. Nak jumpa? Nak. Mari. Okey. Hai abang. Abang yang buat kajian menjejak istana-istana lama kan? Ya. OG tu. Sebab saya cuba cari istana-istana lama yang telah hilang. Saya cuba cari kewujudan mereka semasa ia ada di Singapura. Okay. Saya nak perkenalkan, inilah dia istana pertama, iaitu Istana Temenggung Sungai Singapura yang terletak di sini.
Jadi sekarang ni ia telah berubah menjadi Asian Civilization Museum. Dan di sini jugalah tapaknya di mana Raffles menandatangani perjanjian antara Sultan Hussein dan Temenggung Abdul Rahman. Wah, Farah, kita ni sekarang berada di tapak pertama istana di Singapura tau. Oh. Jadi, Abang Tua, ada tak bekas istana-istana yang lain? Di Singapura ada lebih daripada 20 buah istana yang telah hilang. Mari kita pergi lihat tapak-tapak istana yang lain. Boleh? Okey? Mari. Okey, mari. Zin, mengapa kita di sini? Tadi kan kita berada di Sungai Singapura menyaksikan istana Temenggung Abdul Rahman. Kalau nak tahu, di sinilah tempatnya istana Temenggung Singapura yang didirikan selepas Temenggung Abdul Rahman berpindah daripada Sungai Singapura balik ke Teluk Belanga. Jadi, apa yang kita lihat sekarang ni adalah tapak istana Temenggung Abdul Rahman. Apabila dia meninggal pada tahun 1825, anaknya mengambil alih, iaitu Temenggung Daeng Ibrahim. Bangunan kuning tu adalah makam. Apabila Temenggung Abdul Rahman meninggal, dia dimakamkan di sana. Dan apabila Temenggung Daeng Ibrahim meninggal, dia pun dimakamkan di sana. Jadi makam mereka masih ada di sini. Ada lagi satu benda yang menarik yang akan saya tunjuk awak sekarang. Satu lagi benda. Apa? Pergilah. Okey, apa yang saya nak tunjuk pada anda sekarang ni ialah tiang lama. Tiang lama yang dibina oleh Wong Afuk. Apabila Wong Afuk membina istana lama untuk Temenggung Daeng Ibrahim, dia juga membina beberapa rumah sekelilingnya. Dan ini adalah salah satunya tiang yang masih berdiri tegak hingga sekarang. Jadi apabila kita lihat gambar istana lama dulu tu mempunyai tiang lama tu seakan tiang yang apa kita lihat sekarang. Tidak sama, tapi tidak serupa, tapi dia seakan sama. Kerana ia dibina oleh seorang konstruktor, iaitu Wong Afuk. Jadi tiang ni berumur lebih kurang 200 tahun. 200 tahun. Saya. Okey, sekarang saya nak tunjuk kepada anda bekas tapak istana lama. Istana lama ini yang bekasnya di sana. Di sanalah tapaknya istana lama Temenggung Daeng Ibrahim. Dia dibina pada tahun 1833. Malangnya ia dijual kepada a German couple yang convert istana lama yang mempunyai 21 bilik kepada sebuah hotel. Jadi apa kita lihat sekarang ni, istana-istana seperti istana lama ni sudah pupus dari lanskap Singapura. Apa yang tinggal hanyalah sejarah dan memori. Wah, Abang Tua, kita dekat mana ni? Banyak pokok-pokok aja. Mana tapak istananya? Okeylah, ini dinamakan tapaknya Raja Johor Village atau dikatakan sebagai istana Raja Johor. Dan ia terletaknya di sini. Bandingkan tempat ni dengan peta-peta lama Singapura yang tarikhnya 1825, di sini mengatakan Raja Johor Village. Berarti perkampungan raja atau perkampungan Temenggung. Okey, Zain, Farah, apabila kita lihat struktur yang ada di sini sekarang, cara ia dibina amat beza daripada bangunan yang kita lihat sekarang. Bangunan sekarang, apabila kita lihat dia punya brick atau batu batanya tebal. Tetapi di sini ia tipis. Ia dikenali sebagai Dutch bricks. Batu Belanda. Kalau kita nak translate lah. Ini pagarnya masuk ke pekarangan Istana Johor. Kita lihat punya struktur yang memang melebihi 200 tahun. Zin, kita baru trekking 3 lokasi. Saya dah kepenatan dan kehausan. Awak ni weak ah. Tadi kan Abang Tua dah kata yang kita ada 20 istana di Singapura yang kita harus terukar. Ada banyak lagi tau. Kan? Ya, betul.
oleh kerana kita berada di tempat sini, di Botanic Garden atau Gallop Drive, adalah satu istana yang saya akan tunjuk pada anda. Saya bawa anda ke sana sekarang. Oh, boleh tak? Saya pun dah tak penat lagi ni. Okey. Mari. Oh, Let's go. semangat. Wah, ini kan istana dia, Abang Tuah. Ya, Istana Terrassel. Okey. Apabila kita lihat di hutan Bulka ni, di sini tapak dua istana, iaitu Istana Terrassel dan Istana Woodnook. Istana Terrassel ni terdapat dalam sini tapi telah dirobohkan. Okey, ia dibina oleh Maharaja Owaka pada tahun 1890 selepas dia memiliki tanah ini daripada William Napier. Sekarang harga tanah ini berjumlah 4.8 bilion sekarang. Oh. Awak nak beli? Saya tak mampu. Saya mampu. Mampu apa? Mampu mimpi aja. Belum boleh lah. Awak beli daun tu lah. Okeylah. Jadi dapat sini kita dapat lihat betapa gahnya tanah Maharaja Johor pada dulu kala hingga ke sekarang. Jadi di sini ada dua istana lah, Istana Terrassel sama Istana Woodnook. Ya, betul. Jadi Istana Terrassel suatu lagi, Istana Woodnook masih berdiri tegak. Wah, tak sangka ya Singapura ni semarak dengan istana-istana Melayu pada zaman dahulu. Ya, betul. Farah, senyap je. Tak, saya tengah proses ni. Macam banyak informasi masuk kepala hari ni. Kan, saya pun. Sebab kali ini kita berdepan dengan banyak bekas dan tapak istana. Yang masih berdiri pun dah banyak berubah daripada keadaan asalnya. Apa kata kita hantar hasil kajian kita untuk diinterpretasi dalam bentuk lagu? Boleh tolong sikit kekusutan minda saya ni, kan? Kenapa? Lagu. Farah. Saya rasa saya nak upkan lagi lah. Apa kata kita hasilkan dalam bentuk rap? Macam. Kerek sih. Tapi kan, kita kena pastikan yang kita gabungkan ke semua hasil kajian kita. Betul juga tu. Saya tahu kita boleh collaborate dengan siapa? Jahat. Apa ni tuduh-tuduh? Bukan awak lah. Hakim Jahat. Oh, Hakim, boleh tak Hakim kongsikan dengan kita tentang kesenian rap ni? awak kan mesti mengambil inspirasi dari rapper dari Amerika, kan? Jadi, bagaimana tu berbanding dengan rap dalam bahasa Melayu? Bagi saya dia lebih susah sebab dia punya frasa dia lebih payah untuk letakkan dalam satu baris tu. Perkataan Melayu ni lebih panjang kan. So agak payah nak letakkan. So istimewaan dia is if you're able to actually make one bar make sense. Sebenarnya kita pun nak rap ni. Awak nak rap? Yelah. Kita nak rap? Boleh? Betul. Betul lah. Betul lah. Kan awak cakap, tak payah. Tak apa. Kita cubalah. Okey. Jom kita masuk studio. Gitu je. So korang betul-betul nak rap kan? Okey, nak. Positif betul-betul nak rap. Betul lah. Betul. Cuba. Kita cuba. ya. Okey. Nah. Oi. Kena tulis rap dulu baru boleh rap. Oh. Kenalah plan dulu kan. Sini, ni awak punya. Okey, Saya terima kasi kasih. lebih besar lah, Kasi chance sikit. Tapi kita akan tulis berapa kerat ataupun berapa Baris lah. Baris. baris. Ya. Kita tulis 4 baris je. 4 baris. Okey. Okay, tema dia is since we are talking about identity. So write about yourself. Oh. Or maybe you can write about each other. So. Oh. Boleh? Sedia? Okey. Bagus je, Tengoklah macam mana. Mari kita Buat run dia kental. Farah, Beco, Momo. Okey. Okey, dah habis. Dah habis. Okey. Awak pergi dulu. Awak pergi dulu. Zain and I sitting in the studio. Him and saya, kita memang berdua jalan dalam seluruh Singapore. Only on the Hilang Show. Bagus.
Saya punya tak sehebat awak lah. Tapi saya cuba. Okey. 1, 2, 3, and go. Ini dia saya punya cerita tentang seorang sahabatku. Gadis berbakat bernama Farah. Mungkin kita jumpa di Hilang Sentuh. Banyak silibus yang paksa Mat sini. Mat sini. Saya rasa korang just host je lah. Farah, awak baca apa tu? Tak, saya dapat mesej dari seseorang ni yang katakan mereka berketurunan Raja Siak Sri Indrapura dan keturunan nenek moyang mereka pernah menetap di istana di atas bukit. Raja Siak Sri Indrapura. Tak pernah dengar. Tapi bukit yang di mana tu? Bukit Kawa atau sekarang dikenali sebagai Mount Emily lah. Alah, kalau tinggal tapaknya aja, boleh tak kita tanya info aja? Ini yang menarik. Bangunan istana tu masih lagi tegak berdiri hingga ke hari ini tau. Oh, serius ah? Bro. Oh. Pergi tengok ah. Inilah tengok sini. Pergi dulu sekarang. Oh, okey. Pergi. Inikah istana dia? Inilah. Oh. Apa khabar? Hai. Zain, inilah mereka keturunan Raja Siak yang ada di Singapura. Yang ini adalah bapa mertua saya, iaitu Tengku Syed Sargof. Yang ini putrinya, Tengku Sharifah Atira. Dan saya adalah husband dia, Rais. Selama ni saya pun tak tahu ada kerajaan Siak. Boleh tak ceritakan sedikit tentang sejarah istana Siak ni? Okey. Saya pendekkan. Okey. Pada tahun 1723, Raja Kecil yang juga dikenali sebagai Sultan Abdul Rahman Shah menjadi Sultan Siak yang pertama. Selepas itu, pada tahun 1889, Sultan Hashim ditabalkan menjadi Sultan Siak yang ke-12. Sultan Hashim ini adalah seorang bisnesmen dan dia telah memperolehi banyak hartanah, terutama sekali di Singapura ini. Kalau nak tahu, salah satu hartanah yang diperolehinya adalah Istana Siak di Mount Emily. Betul. Ni pun sama. Ya. Kalau nak tahu lebih lanjut tentang kerajaan Siak, mari kita masuk. Jom. Bangunan yang terletak di Mount Emily ini pernah menjadi istana milik kerajaan Siak Sri Indrapura pada lewat abad ke-19. Ia dibina oleh Al-Sultan Hashim, Sultan Siak yang ke-12. Apabila beliau mangkat pada tahun 1908, pemangku Sultan Tengku Besar Syed Sargof mengambil alih pemerintahan kerajaan Siak. Pada tahun 1915, istana ini diambil semula oleh syarikat mortgage dan beberapa kali bertukar tangan penghuni sehingga kini ia beroperasi sebagai sebuah pusat kesenian. Jadi ibu uncle iaitu Tengku Sharifah Mariam adalah anak angkat kepada Sultan Kasim yang kedua. Betul? Benar. Sultan Kasim tidak mempunyai zuriat. Itulah disebabkan dia ambil anak angkat. Mungkin bukan cerita istana di sini, tapi ada tak cerita-cerita istana lain yang awak boleh kongsikan bersama saya? Nenek saya, Tengku Sharifah Mariam, dilahirkan di Istana Siak Sri Indrapura. Dia digelarkan sebagai Tengku Puteri Siak. Ada cita-cita nak jadi seorang jururawat, tapi sebabkan dia puteri kan, jadi dia ada tugas-tugasnya yang harus dijalani. Jadi kalau mereka nak berbual sama lain, apakah bahasa yang mereka gunakan? Di istana mereka ada gunakan bahasa bangsawan, macam kita tengok TV, Batik, Beta, Kekanda, Dinda, semua macam gitulah. Jadi kalau saya nak kata, boleh tak awak tolong make upkan saya? Bagaimana saya nak berbual seperti itu? Dayang-dayang, Patik ingin didandani untuk makan malam ni hari. Wow, dengan bahunya sekali ya. Okey. Saya pun kena praktis lah. In case ni saya jadi puteri satu hari kan. Masih ada banyak lagi putera. Itulah. Okey, saya nak tengok tempat yang lain. Mari. Okey, jom. Zain. Farah. Semua okey?
Okey, saya tengah rancak ni berbual dengan Uncle Tengku. Uncle Tengku, Zain tak boleh ya? Okey. Zain, tadi kan Tengku Atira kata yang lambang yang mereka pakai itu ada di semua pinggan mangkuk di istana tau. Saya nak tanya ni, apakah makna di sebalik lambang yang dipakai itu? Lambang itu ada dua naga di bersebelahan dengan perisai yang tengah. Dia symbolize macam tanda kebesaran Sultan sebab Sultan Hashim pernah ke Sungai Siak dan dia pernah ternampak satu lembaga naga. Dia gunakan naga tu sebagai tanda simbol macam kebesaran Siak Sri Indrapura. Apakah pendapat Encik Rais tentang mengapakah kita sebagai orang Melayu ni harus mengenali asal-usul kita? Bagi saya sangat penting untuk anak-anak muda sekarang untuk mempelajari tentang asal-usul kita dan juga sejarah yang kaya dengan pelajaran dan nilai kehidupan. Dengar tu Zain, tu sebab ia sangat penting untuk kita mempertahankan adat dan budaya kita. Lagi-lagi golongan milenial seperti kita. Betul tu. Limpah, Izin. Menjunjung. terima, bersemayam, Tinggal. Mengadap. berjumpa, sembah maklum, Memberitahu. Santap. makan, bersiram, Mandi. Beradu. tidur, gering. Sakit. Zain, saya rasa sejak kita buat kajian tentang istana yang hilang, saya rasa bangga sangat. Kerana walaupun Singapura ni kecil, tapi memang berharga dan penting di mata kerajaan-kerajaan tanah Melayu. Saya pun bangga. Sebab lepas kita buat kajian kan, saya sedarlah yang sebenarnya ni kita taklah keterusan sejarah. Saya harap rakan-rakan milenial kita sambut dengan baik hasil kajian kita dan semarakkan lagi apa yang kita cuba selamatkan. Betul tu? Cakap pasal hasil ni, saya tak sabar nak dengar apa yang Hakim dah hasilkan dengan input yang kita dah berikan. Jangan biarkan ia hilang. Biarkan ia terus gilang gemilang. Hai Hakim. Hello. Hey. Hakim, jadi lagu tu dah siap ke belum? Of course, dah siap. Wow. Okey. Saya nak tanya ni, apakah inspirasi ketika menulis lagu ni? Inspirasi lagu ni, identiti itu penting lah. Kalau tak, kita hilanglah patah kita orang. Okeylah. Saya pun dah bersemangat nak dengar lagu ni. Boleh kita dengar sekarang? Boleh? Korang ready tak? Ready. Korang just dengar, jangan rap. Oh. Gilang gemilang Atau yang tak mau bilang Tiang masa depan tersurat dalam yang silam Tersirat DNA ragam cara menyeru ilham Hilang zaman gemilang Kalau berdiam, kediaman pun boleh turut hilang Darah mengalir sejarah penuh perkenalan Peguna mati anak adat tak berkekalan Jangan hilang, oh jangan hilang Jangan hilang, oh jangan sampai hilang Gilang gemilang Kurang penghadaman kalau tiada yang menghidang Kukunya bidang bila pokoknya disiram Dalam tahu lidah tak berkelupa bila bertikam Hilang sejarah, hilang segala Hilang searah, hilang sedara Hilang semarak untuk budaya Kalau hilang seluruhnya nak jawab siapa saya Siapa saya hilang, oh jangan sampai hilang Jangan hilang, oh jangan sampai hilang Gilang gemilang Kurang penghadaman kalau tiada yang menghidang Kukunya bidang bila pokoknya disiram Dalam tahu lidah tak berkelupa bila bertikam Hilang sejarah, hilang segala Hilang searah, hilang sedara Hilang semarak untuk budaya Kalau hilang seluruhnya nak jawab siapa saya
siapa saya. Sejauh mana terukanya tetap tiada erti. Sia-sia